Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Memperkenalkan saya Chelsea Wevina, merupakan pelajar tingkatan 4 daripada Sekolah Menengah Saint Francis Xavier, Teningau, Sabah. Pada hari ini, saya ingin membicarakan tentang salah satu novel kegemaran saya, yaitu Gasing Bertuah. Novel ini ditulis oleh Arifin Said dan ianya diterbitkan oleh Pustaka Maju Mastika. Novel ini mengisahkan tentang kehidupan seorang anak miskin dalam sebuah kampung. Namanya Awang. Dia tinggal bersama dengan ibu dan ayahnya, yaitu Mak Sedauk dan Pak Sedauk. Rumah mereka adalah rumah yang terkecil berada di kampung tersebut dan yang paling buruk berada di kampung tersebut. Rumah mereka terletak di negeri Indera Semanggang. Pada ketika itu, negeri Indera Semanggang sangat populer dengan permainan gasing. Tidak kira tua ataupun muda, berpangkat tinggi maupun rendah, semuanya gemar akan permainan gasing. Begitulah juga dengan Awang. Namun Awang hanya mampu melihat mereka bermain karena dia tidak mempunyai apa-apa gasing untuk dimain. Pada suatu hari, Awang meminta ayahnya sebuah gasing. Ayahnya berkata bahwa dia boleh mencari teras, tetapi tidak tahu untuk melariknya. Kemudian, Awang pun mencadangkan untuk menghantarnya ke rumah larik untuk dilarikan. Namun, disebabkan mereka miskin, ayahnya tidak dapat mengupah tukang larik tersebut. Oleh itu, ayahnya membuat gasing itu sendiri daripada teras batang kelapa dan daripada tali rotan. Dan sebenarnya gasing itu diperbuat daripada batang kayu yang keras dan talinya daripada daun terap. Tetapi ayahnya menggunakan kaedah lain dan bahan lain untuk membuat gasing tersebut. Orang-orang di kampung berkata bahwa dia itu gila karena menggunakan bahan-bahan yang tidak logik untuk membuat sebuah gasing. Namun ayahnya tidak menghiraukan ejekan orang-orang kampung tersebut karena kasih sayangnya yang kuat terhadap Awang, anaknya. Dan setelah siap gasing itu dibuat ayahnya, lalu diberikanlah gasing itu kepada anaknya Awang. Betapa gembira Awang mendapat gasing tersebut, dan setelah mendapat gasing tersebut, Awang pun berpikir untuk mencobanya di belakang halaman rumah. Awang sangat rajin karena dia sanggup mencabut setiap satu rumput menggunakan tangannya sahaja, dan setelah siap dicabut menggunakan tangannya, Awang membentuk gelanggang gasing tersebut sendiri. Setelah siap dibentuk, Awang pun mulai memainkan gasing tersebut. Ternyata bahwa bunyi gasing tersebut adalah sangat merdu. Dan ketika hendak berhenti, gasing tersebut akan berkata, "Ring sedering-dering, Tuan Puteri ada di Gunung Mesir." Lama-kelamaan, cerita tentang Awang yang mempunyai gasing ajaib itu pun tersebar luas ke seluruh kampung. Melalui kampung, ke seluruh negeri Indera Semanggang, dan ke negeri-negeri luar. Termasuklah di istana diraja. Raja pun mempelawa Awang menjadi pemain gasing istana. Oleh itu, Awang pun menerimanya. Tetapi Menteri Bulu Rumah Putih berasa iri hati dan dengki karena Awang sentiasa diberikan perhatian yang cukup oleh raja tersebut, dan Menteri Bulu Rumah Putih diasingkan. Oleh itu, Menteri Bulu Rumah Putih mempunyai rancangan jahat untuk menumpaskan Awang daripada istana diraja, yaitu dengan mencadangkan agar Raja Alik Bertata menyuruh Awang untuk mencarikan Puteri Gunung Mesir seperti apa yang dikatakan oleh gasing tersebut. Maka itulah juga yang dikatakan oleh Awang bahwa ianya hanya dongeng dan ianya tidak wujud. Maka murka dan sedihlah Raja Alik Bertata. Disebabkan azam Awang yang kuat itu, akhirnya dia pun berjaya mendapatkan Puteri Gunung Mesir. Menteri Bulu Rumah Putih berasa sangat tidak puas hati. Tetapi setelah dimaafkan oleh Tuan Puteri, maka Raja Alik Bertata pun berkata bahwa dia sudah tidak layak untuk dikahwinkan dengan Tuan Puteri Gunung Mesir yang muda dan jelita. Lalu diberikanlah Tuan Puteri itu kepada Awang, dan mereka telah dikahwinkan. Sejak hari itu, Awang dipanggil Raja Indera Mesir. Sejak hari itu, mereka memerintah negeri Indera Semanggang dengan aman dan makmur selamanya. Novel ini amat sesuai untuk dijadikan pedoman dalam kehidupan seharian kita karena ia mengajar kita untuk sentiasa tabah dan sabar mengharungi cabaran hidup, serta ia mengajar kita untuk melakukan tanggung jawab kita dengan bersungguh-sungguh. Sekian, terima kasih. Itu saja daripada saya. Saya akhiri bicara saya dengan serangkap pantun. Indah berseri di pagi hari, riang berenang, si ikan gelisah, tersusun rapi 10 jari, memohon maaf tersalah bahasa. Sekian, terima kasih.